Satu contoh biadab kurang ajar yang dahulunya Insulim ini sebagai wakil rakyat sebelum parlimen dibubarkan. Jadi hari ini kita ingin bagi tahu bahawa Insulim bukan lagi ahli Dewan Negeri Selangor kawasan Sekincan. Jadi beliau mengambil kesempatan ya memasang billboard-billboard yang sebegini dengan produk-produk kerajaan kononnya, tetapi meletakkan gambar dia. Ya. Siapa Insulim? Insulim ini mungkin calon untuk PRU yang ke-14, tetapi tidak wajar gambar billboard beliau dipasang. Beliau ni bukannya esko kerajaan negeri. Beliau ini sebelum ini hanyalah wakil rakyat capuk aja. Tiga penggal menjadi wakil rakyat, tidak ada apa-apa jawatan, hanya sekadar wakil rakyat capuk. Ya. Sekarang di semua lokasi di dalam Pekan Sekincan ini dipasang billboard-billboard. Yang paling membimbangkan, beliau ini memasang di kawasan-kawasan yang berbahaya dan beberapa kemalangan telah berlaku ya di Pekan Sekincan ini apabila pengguna-pengguna jalan di sini terlindung ya daripada simpang-simpang dan berlaku kemalangan. Jadi perbuatan beliau memasang billboard-billboard, meletakkan gambar beliau seolah-olah beliau ini adalah caretaker ya kerajaan esko kerajaan negeri. Ini adalah satu perkara yang tidak betul, tidak wajar. Pihak majlis daerah ya perlu mengambil tindakan sebelum kami mengambil tindakan. Jadi kami akan buat report polis malam ini dan akan buat report jika besok tidak diambil tindakan, kami tidak mahu melihat muka sui ini berada lagi di Pekan Sekincan. Jadi apa yang beliau lakukan ini adalah tidak mengikut undang-undang. Sebab itulah kami memasang bendera-bendera Barisan Nasional pada malam ini, kerana sudah 2 minggu beliau masang billboard-billboard sebegini, aduan dah buat, komplain dah buat, tidak diambil tindakan. Jadi kalau tidak ada ambil tindakan, besok kami akan bertindak. Ya, kalau nak ikut undang-undang, kita sama-sama ikut undang-undang. Tetapi kalau mereka ini kurang ajar, ya, jangan diajar kami ini perkara-perkara yang kurang ajar. Ya. Kami akan ajar besok. Ya, beliau bukan lagi ahli Dewan Undangan Negeri Kawasan Sekincan. Tak ada lah dia ni. Dia ni sampah aja, balik Kelang lah, Insulim. Okay?